السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. له الحمد حتى يرضى وله الحمد بعد الرضا. وله الحمد على كل حال. خلق فسوى وقدر فهدى. له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله البشير النذير والسراج المنير بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين wa ala ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yang wa sallama tasliman kathira amma ba'du beriman, dan kepada orang-orang yang beriman, dan kepada Allah Azza wa beriman, dengan -benarnya. Sesungguhnya kami telah berpesan kepada benarnya orang yang beriman, dan kepada orang-orang yang beriman, dan kepada orang-orang yang beriman, dan kepada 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 orang-orang yang telah diberikan kitab sebelum daripada kamu wa iyyakum dan pesan ini dilanjutkan kepada kita sekalian anittaqullah hendaklah kita bertakwa kepada Allah azza wajalla para jemaah yang dihormati dan dikasih sekalian takwa Allah merupakan jalan yang menyelamatkan kita di dunia dan melepaskan kita daripada azab di akhirat maka menjadi kewajipan kepada kita berusaha bagaimana menjadi orang-orang yang muttaqin orang-orang yang takut kepada Allah Azza wa Jalla dalam setiap perkara. Di saat yang kita duduk hari ini kita telah melihat dengan mata kepala kita kematian yang berlaku. Kita juga lihat depan dengan mata kita beberapa tanda kekuasaan Allah Taala yang maha besar. Allah menciptakan segala perkara untuk kita. Allah ciptakan hayawan-hayawan untuk ditunggangi dan juga dimakan. Allah ciptakan segala perkara ini adalah sebagai kemudahan kepada kita. Cuma menjadi kewajipan kepada kita bagaimana kita mensyukuri nikmat Allah Azza wa Jalla. Apabila hambanya leka. Apabila hamba Allah Ta'ala ini tak dengar kata maka Allah hantar peringatan Allah hantar ujian Allah hantar bala bencana menimpa ke atas mereka supaya apa wa balaunahum bil hasanati was sayiat laallahum yarjiun Kami uji orang-orang hamba-hamba ini bil hasanati was sayiat Dengan kebaikan-kebaikan dan juga kesusahan Untuk apa Allah kata la yarjiun mudah-mudahan mereka kembali kepada Allah azza wajalla. Maka kita kena ingat di saat Allah Taala beri kepada kita kesenangan bahawa di sebalik kesenangan itu ada ujian. Kita jarang berfikir tentang senang itu ujian. Jarang orang mari jumpa dia kata ustaz saya diuji oleh Allah Taala. Uji apa? Saya dapat projek banyak dapat anak ramai dapat duit yang begitu banyak kita tak apa-apa nak fikir benda tapi kalau sakit sikit ada bala sikit amari selalu Allah saya diuji oleh Allah taala ujian yang berat tuan-tuan kena ingat Ramai para ulama mengatakan ujian ketika senang lebih berat daripada ujian ketika susah. Waktu kita senang, terbuka luas di hadapan kita pintu-pintu di antara pintu kebajikan Untuk kita melakukannya Dan pintu-pintu maksiat untuk di, di, dirempuhinya Tetapi waktu kita susah Kita hanya ada satu pintu saja di situ Iaitulah sama ada kita sabar Maka kita mendapat pahala Ataupun kita meram, mengamuk Maka kita kerugian dua perkara Dunianya rugi di akhiratnya rugi Para jemaah sekalian Itulah perbincangan yang sentiasa diberi peringatan Setiap masa dan waktu apabila marinya hari Jumaat khatib akan membincangkan tajuk memperingatkan kita tentang takwa kepada Allah Azza wa Jalla. Di antara perbincangan yang perlu kita buat Iaitulah di antara umat Islam bainal Wa'iwal wal hazar. Umat Islam hari ini di antara kesedaran, kepekaan dengan isu-isu yang berlaku di atas dunia ini wal hazar dan penuh perhatian berhati-hati supaya kita tidak terjebak ke lembah yang dimurkai oleh Allah azza wajalla Allah Subhanahu wa taala telah beri kepada kita al hawas al azimah panca indera yang besar ia itulah akal pemikiran dengan akal Allah taala bezakan di antara kita dengan haiwan dengan akal Allah Taala pandukan kita dengan Al Quran dan Hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka akal yang salim akal yang sejahtera iaitu akal yang berfikir di bawah bumbung Al Quran dan Hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tapi kalau kita letak akal di hadapan Al Quran di belakang Al Quran itu dipaksa untuk membenarkan endos apa yang difikir oleh akal maka itu pincang. Jadi akal manusia terbatas Namun ia adalah merupakan suatu anugerah yang besar Yang Allah Ta'ala berikan kepada kita Yang kedua asam as diberinya pendengaran Yang ketiga al-basar dan penglihatan Tiga pacar indera yang besar kita guna untuk apa? Allah Ta'ala telah menyebut dalam suratun Nahli Ulama tafsir mengatakan suratun Nahli ini suratun Ni'am Surah yang Allah Taala sebut nikmat yang banyak kepada kita. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum <-tian> la ta'lamuna syai'a. Allah keluarkan kita daripada perut mak kita tak tahu apa-apa. Yang dia tahunya menangis, suka pun menangis, mengantuk menangis, nak makan pun menangis. Sakit pun menangis. Kemudian waja'ala lakumus sam'a <-tian> wal absara wal afida. Allah jadikan bagi kita pendengaran, penglihatan dan hati. Maka mula-mula kita keluar daripada perut mak, mata tak terbuka lagi tapi telinga dah dengar. Dia dengar apa yang bunyi, itu dia panggil kehebatan dia sama lebih hebat daripada basar. Kemudian mari mata melihat. Hati berfikir, jadi fikiran itu tahap yang ketiga bila setelah dia membesar. Barulah dia boleh berfikir, berfikir dan bagaimana. Maka tiga anggota besar yang diberi oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita, adakah kita guna dengan cara betul? Bila mata lihat peristiwa yang berlaku di atas dunia hari ini. Peristiwa yang berlaku dalam dunia hari ini khususnya di tahun ini, awal 2016 ini tuan-tuan lampau lihat. Isu-isu global yang berlaku semuanya dikaitkan dengan perpeperangan, per uh, dikaitkan dengan keganasan dan juga dengan perpecahan. Apabila uh, kerajaan Arab Saudi menjatuhkan hukuman mati kepada seorang Syiah, di mana dalam tarikh sejarah Syiah ini sangat besar huru hara yang telah dibuat oleh mereka. Huru-hara yang telah mereka mainkan peranan sehingga terjebak sehingga pecahnya umat Islam ialah peranan yang dimainkan oleh golongan Syiah. Oleh kerana dia ni terlalu dahsyat merupakan batu api dalam negara melaga-lagakan umat Islam maka ketika itu kerajaan telah menjatuhkan hukuman maka berlakulah putus hubungan di antara negara-negara negara yang menjadi uh, lubuk kepada syiah ataupun rafidah bagi abad ini iaitu negara As-Safawiyah Iaitulah negara Iran Maka berlakulah peristiwa-peristiwa yang besar Ada di kalangan kita yang menyokong uh, Golongan syiah dan ada yang tidak sokong Sepatutnya kita sebagai umat Islam Mesti berfikir Allah SWT beri kepada kita akar pemikiran Peristiwa yang berlaku dalam dunia ini tidak boleh dibaca dengan semata-mata kita tengok internet, semata-mata kita tengok soal kabar atau pendengar berita. Hari ini kalau kita lihat, pertemuan al-i'lami, peperangan dari sudut media cukup dahsyat. Kita yang ahli sunnah buat media, Ar-Rahmah Channel contohnya, untuk menyampaikan maklumat golongan syiah juga buat nama yang sama tapi dengan isi yang berlainan sehingga masyarakat yang tidak peka nampak benda-benda yang ditonjolkan adalah benda-benda fitnah semata-mata nak memecah belah memporak-perandakan negara umat Islam maka ini kita perlu pada kepekaan tidak layak bagi seorang Muslim yang duduk di akhir zaman ini Yang penuh dengan cabaran dan godaan Kita hanya berpeluk tubuh Dengar orang kata pakai sokong belaka Bila orang share pakai lain Tapi tanpa kita meneliti, mengkaji, menyelidik Apa yang dikata oleh orang Maka kata di seorang penulis yang hebat Iza qaraqta faqamish Wa iza katabta au takallamta fafatish Bila kita baca, kita dengar Kita dengarlah apa yang kita nak dengar tetapi apabila kita nak bercakap, apabila kita nak menulis, apabila kita nak nak sebarkan fafatish maka wajib untuk kita teliti, untuk kita semak supaya kita tidak terjebak menyebarkan benda-benda yang tidak benar, benda-benda yang palsu. Dua hari lepas berlaku lagi semalam atau dua hari yang lepas berlaku lagi bom di Jakarta. Kita terkejut kenapa berlaku dalam negara yang ramai majoriti umat Islam berlaku sedemikian ataupun sebelum daripada itu di Paris telah berlaku jadi semua keganasan-keganasan itu telah ditempelkan kepada Islam telah ditunjukkan tangannya seluruh jari kufar di atas dunia ini semuanya tunjuk Islam yang buat Islam yang ganas, Islam yang segala-galanya keburukan itu ditonjolkan kepada Islam, maka kita mengatakan sebagaimana penulis Islam telah menulis al-Islam fi qafasil ittiham. Islam di saat ini berada di kandang orang salah. Kita dipersalahkan sedangkan ajaran Islam yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ajaran Islam yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajaran yang cukup lunak ajaran yang cukup harmoni sehingga Nabi mengatakan al muslimu man salimal muslimu na min lisanihi wa yadihi orang betul-betul muslim yang benar-benar beriman kepada Allah Azza wa Jalla orang yang taat kepada Allah yang ikut ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salimal muslimuna orang Islam lain semuanya selamat daripada lisanhi wa yadihi daripada lidah dan juga daripada tangan Tiba-tiba bila ada berlaku benda macam ni kita menyalahkan Islam. Kita mengatakan klak wa al fula Tidak sama sekali. Kalau orang itu nisbahkan dirinya kepada Islam itu adalah merupakan satu penyelewengan kefahaman yang silap apabila mereka salah men menyalah, menyalah tafsirkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini untuk kepentingan gerakan mereka. Maka dalam dunia Islam hari ini telah timbul perpecahan berlaku di mana di akhir zaman Sayyidina Ali radhiyallahu anhu sehingga bawa kepada terbunuhnya Al Khalifatul Rashid khalifah Nabi yang keempat iaitu Ali bin Abi Talib di tangan mereka. Maka timbul golongan yang disebut dengan nama golongan Khawarij. Golongan Khawarij ini golongan yang menentang Sayyidina Ali keluar daripada ketaatan kepada Ali sebab apa? Sebab mereka ambil dalam Quran itu ayat-ayat yang menyebut tentang Uh, orang kafir yang menyebut tentang azab, yang menyebut tentang naka, maka mereka menggunakan pakai ayat ini kepada orang-orang Islam, termasuklah mereka menentang Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Sedangkan Islam bari, Islam tidak seperti yang dipahami oleh mereka, maka kita mengatakan, menempelkan segala keganasan itu kepada Islam adalah suatu kezaliman terhadap Islam itu sendiri. Islam tidak ajar sedemikian. Al-Quran tidak dibaca dengan satu ayat. Al-Quran dibaca keseluruhannya. Al-Quran dibaca keseluruhannya surah makkiyahnya dengan madaniyah. Maka kalau kita baca surah makkiyah saja, kita akan jumpa tentang akidah, tentang tauhid. Surah madaniyah saja mungkin kita akan jumpa tentang hukum-hakam contohnya. Sama juga timbul satu kumpulan lagi dia panggil kumpulan al-Murjiah, mereka ni ambil ayat-ayat rahmat saja. Allah Taala Maha Pengampun, Ghafurur Rahim, Ghaffarul liman Taba. Allah Taala Maha Pengampun, Allah Taala bernima taubat. Akhir sekali golongan ini terpelanting daripada Islam sebab mereka bermudah-mudah dengan agama. Tak apa tak salat pun. Allah Taala Maha Pengampun. Maka dua-dua kefahaman ini sama ada golongan yang ganas yang disebut dengan nama Khawarij ataupun golongan al-murjiah yang terlalu lembut sehingga tak ada apa dia yang boleh dipegang maka kita mengatakan dua-duanya telah ditentang oleh ulama ahlu sunnah bahawa duanya tak boleh dinisbahkan kepada Islam bahawa ini ajaran Islam ajaran Islam mengajar kepada kita teroris Uh, mereka baca ayat Quran faqatilul musyrikin hendaklah kamu bunuh orang Islam ayat itu dibaca satu ayat tak mungkin mesti ditafsirkan dengan huraian yang lain dalam konteks mana dalam keadaan mana sama juga kalau kita baca satu setengah ayat tak boleh solat buat kita macam ayat uh, ara ita allazi yukadzibu bidin fawailul lil musallin maka celaka bagi orang solat aku tak mau solat dah celaka orang solat siapa dia baca ayat Quran setengah lagu tu ai ha, jadi Al-Quran itu tidak dibaca hanya setengah ayat dibaca seluruhnya karena itulah ulama tafsir mengatakan tafsir yang paling cantik tafsir yang paling baik yaitulah Al-Quran tafsirul Quran bil Quran Al-Quran menafsirkan Al-Quran kemudian hadis menafsirkan Al-Quran kemudian asar para sahabat menafsir itu yang terbaik ranking kemudian baulah mari kepada tafsir-tafsir yang kemudian jadi kalaulah kefahaman kita silap tidak semestinya kefahaman para sahabat tabi'in lebih-lebih lagi fahaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu silap. Maka para jemaah sekalian muslimin dan muslimat. Di dalam kita membincangkan tajuk al-wa'yu wal hazar. Kita kena peka dan kita hati-hati. Jangan mudah melatah kita. Bila baca je cerita melenting selalu. Hari ini apa benda yang orang tulis boleh katakan saya buat analisa secara rambang mudah sangat tersebarnya fitnah di zaman kita ini apabila ada al, apa ni timbulnya media masa yang baru seperti uh, apa ni internet dengan anak cucunya dengan facebooknya dengan twitternya dengan telegram apa benda yang alat yang ada hari ini semua ini adalah merupakan pintu fitnah di zaman ini yang menyebabkan kita tidak tahu nak menilai mana yang baik mana yang buruk mana yang betul mana yang salah dua-dua masing-masing ada di hujung jari tersendiri kita boleh buat kita boleh kata apa kita nak Muslimin dan muslimat para jemaah sekalian, itulah yang saya kata bahawa dari sudut global, dari sudut keamanan dunia, kita boleh lihat bagaimana permainan media telah melambatkan. Bila kita masuk dalam sudut negara, kita lihat di mana kita duduknya peranan rakyat, para ulama dalam negara dalam isu-isu yang besar. Contohnya apabila berlakunya kebocoran ataupun ketirisan dalam negara, pengurusan-pengurusan negara yang menyebabkan kita kerugian hutang negara yang begitu terlalu besar angkanya berlakunya maksiat dan kemungkaran yang tidak dikawal dan tidak dibendung bahkan di saat kita bercakap tentang memertabatkan Islam nak memperkasakan Islam tiba-tiba orang yang sama juga bercakap tentang ratu cantik ini bagus untuk kerana memeriahkan pelancongan dalam negeri ataupun negara. Jadi masyarakat kebingungan kekeliruan di mana kita nak duduk pada pada saat itu. Maka disilah peranan kita para jemaah sekalian bahawa kita kena ingat bukan semua yang mari ke tempat kita kita boleh ambil dengan bermudah mudah tidak sama sekali. Bukan semua yang dibawa untuk kita ambil, kita pakai dan kita terima sebab apa? Sebab kita ada filter, kita ada penapis penapis kita duduk di mana? Duduk di Quran, duduk di hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah kita tak ada penapis, apa yang kita boleh buat? Orang mari, ini benar baik, kita ambil. Kita tidak tahu baik ke buruk, bukan kita yang boleh membuat penilaian. Tetapi kebaikan yang dibawa itu kita lihat. Kalau dia bertepatan dengan apa yang dikehendak oleh agama, maka kita ambil. Kalau dia menyalahi agama, kita mengatakan ini peraturan yang silap peraturan yang salah sebab apa bukan semua dalam isu agama saya bercakap dalam isu agama dalam isu pembangunan dalam isu teknologi kalaulah dia dibawa kepada kita daripada Jepun daripada Korea daripada Amerika daripada mana-mana negara daripada Jerman yang membantu kita kita boleh ambil tidak menjadi masalah sebagaimana masyhur kata-kata al hikmatu dhalatul mukmin benda yang baik itu adalah merupakan barang orang mukmin yang hilang maka di mana dia dapati maka dia berhak untuk ambil balik. Kita dapat. Jepo kau mari kereta kita nak ambil. kan? ada duit belilah. Apa saja orang bawa mari dari sudut teknologi yang tidak memudaratkan kita, yang tidak menjebakkan kita ke lembah riba yang diharamkan oleh Allah Azza wajalla ataupun ke lembah kehancuran yang menyebabkan berlakunya huru-hara maka kita boleh ambil dalam masalah ini. Tetapi yang menjadi persoalan iaitu dalam masalah budaya-budaya yang tidak ada tempat kita tiba-tiba orang bawa masuk maka kita pun tengok oh ini atas nama keagamaan maka kita pun semangat selalu semangat selalu sebab apa ini agama bila kita kata agama kita pun nak ambil kita pun nak taja sama kita pun nak buat sama maka timbullah budaya-budaya yang asing dalam pergerakan agama kita yang tidak ada 100 tahun ke belakang ini di tempat kita tuan-tuan muslimin dan muslimat dalam isu agama bukan sama seperti teknologi dalam sudut pembangunan dan sains Agama ada kawalannya, ada filter penapisnya yang tersendiri yang tak boleh kita buat. Contoh satu cerita daripada Amir bin Abdullah ibn, bin Az Zubair ibn Al Awam radhiyallahu anhu. Amir kata apa? Qala jitu ila abi. Aku pergi jumpa bapak saya. <coughs> bapak dia sahabat. Faqala li kunt? Awak gimana tadi? Tak nampak hari ni. Gimana? Kata dia, wajadtu aqwaman ma raaitu khairam minhum saya jumpa satu kumpulan manusia yang tidak ada orang lebih baik daripada mereka yazkurunallaha ta'ala fa yar'adu ahaduhum hatta yukhsha'a bila dia berzikir berzikir berzikir, berzikir akhir sekali sampai tak sedar rebah tak sedar tak khabar kata orang rebah dia ni kerana takut pada Allah Ta'ala maka saya pun duduk dalam kumpulan zikir tersebut ini jadi kata di radhiyallahu anhu kata sahabat ini, Abdullah bin Zubair kata apa? La taq'ud ba'dahum, ma'ahum ba'dah. Jangan duduk lagi lepas pada ni, jangan duduk. Jadi anak dia terkejut, kenapa tak boleh duduk? Mereka berzikir, sampai rebah-rebah, sampai berguling rebah ke kita. Kenapa tak boleh duduk? Ini kan baik. ini perkiraan kita gini, bila orang bawa bayi benda yang pelik gini, kita pun fikir, ah, oh, ni baik ni. Berzikir ni. Kenapa? Apa nak kata? Qal kata di Amir Far'ani ka'ani lam ya'khu zalik Ayuh aku tengok macam aku tak boleh nak terima lah Dia punya nasihat tadi tangan duduk dengan kumpulan ni Faqala kata di Abdullah Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatlul Quran Aku tengok Rasulullah baca Quran Aku tengok Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhu baca Quran. Lam yusibhum hadza, tak pernah Nabi kita bersungkur, rebah terguling, Abu Bakar juga rebah terguling, tak ada tapi yang adanya nabi kita menangis kerana gementar apa ni tubuh dia kerana takut Allah salah itu berlaku tapi sampai rebah sampai tak sedar pengsan itu tidak berlaku qala kata di amrul afatarahum akhsha lillah hai hey, anak dia mun nak pergi juga tempat tu apakah kamu sangka mereka itu lebih khusyuk lebih takut pada Allah Taala daripada Abu Bakar daripada Umar itu kata bapak dia Qal kata Amir Farah Aitu anna zalika kazalika Fataraktuhum Baul aku nampak bahawa Bukan semua benda-benda yang orang buat Nampak keagamaan itu Baik Muslimin dan muslimat para jemaah sekalian Hari ini banyak masuk Ajaran-ajaran yang Menyimpang daripada ahlus sunnah wal jamaah Tetapi mereka duduk di atas bis Kamilah ahlus sunnah Maka dibawanya zikir yang pelik-pelik yang ajaib saya mengatakan hari ini kalau kita nak berzikir kita kena berzikir sampai menjadi manusia ajaib barulah kuat kalau saya ajar tuan-tuan zikir pelik di sini lompat-lompat saya rasa masjid ni penuh sampai ke atas mungkin sampai ke atas menara ada orang lagi sebab manusia suka benda pelik suka benda ajaib tetapi kebagaimana kata Imam Malik rahimahullah ta'ala tidak akan jadi baik beragama ini kecuali sebagian baiknya agama yang dipegang oleh orang-orang dahulu Iaitulah di zaman Nabi, zaman Sayyidina Abu Bakar, zaman para sahabat radhiyallahu anhum, maka kita mengatakan para jemaah sekalian, jangan kita mudah terpengaruh dengan apa yang dibawa tetapi kita lihatlah di sana kita ada mizanul haq kita ada raca timbangan kalau ibadat ini tidak dibuat oleh nabi dan para sahabat maka kita tinggalkanlah karena di sana sudah kita sudah kaya dengan ibadat dengan amalan yang diajar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam perkiraan yang kita nak buat bukan semua tuduhan yang dibuat oleh orang barat ataupun media terhadap Islam benar. Yang kedua bukan semua ajaran yang orang bawa masuk ke tempat kita. Bila kita tanya di mana sandarannya, mereka tak boleh tunjuk di mana Al-Quran, di mana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka tinggalkanlah. Kata di Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, "Kam mim muridin lil khairi lam yusibhu." Berapa ramai orang yang mencari kebaikan tetapi mereka tak jumpa sebab mereka telah meninggalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu hari uh, daripada Aisyah radhiyallahu uh, anha Nabi sallallahu alaihi wasallam balik ke rumahnya di rumah Aisyah. Tiba-tiba ada seorang makcik. Makcik ni mari ziarah Aisyah. Maka Aisyah menceritakan Nabi tanya man hadhi. Nabi tanya siapa ni? Itu menjadi hak suami kena tanya siapa dia datang ke rumah kita. Bini pun jangan doa lah kata kawan saya lah my friend apa you susah lah. Suami bertanggungjawab orang yang keluar masuk dalam rumah itu tanggungjawab. Qalat kata Aisyah fulana tazkuru min salatiha. Aisyah kata mak ni hebat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia ni solat tak tidur malam ni. Kuat dia punya ibadat. Begitu hebat. Nabi kata, Ma ma tutiqun. Nabi kata, sabar. Jangan duduk gaduh lah. Jangan duduk cepat sangat puji. Alaikum ma tutiqun. Kamu buat ibadat setakat mana yang kita mampu. Fa inna fa wallahi la yamallullah hatta tamallu. Allah Ta'ala tak jemu nak beri pahala kepada kita sehingga kita jemu nak buat ibadat. Wa kana din ilaihi ma dawa ma alaihi sebaik-baik amalan kita beragama iaitu kita buat amalan yang sedikit tapi berterusan. Kita boleh bangun tahajud walaupun 10 20 minit satu malam, alhamdulillah nikmat. Kita boleh lakukan salat duha walaupun beberapa rekaat yang sikit. Dua rekaat paling simple. Empat rekaat, enam, lapan. Cantik. Kita boleh berpuasa sekali-sekala pada hari Isnin, hari Khamis ataupun hari-hari tertentu. Yang disyariatkan seperti ayamul bait hari putih. Atau sebaiknya kita puasa seperti Nabi Daud Satu hari puasa, satu hari makan Contohnya Baik Maka Nabi SAW ajar agama ini Tidak ada tanatok dan tidak ada kekerasan dalam beragama Maka para jemaah sekalian Janganlah buat cari benda-benda yang pelik Saya sudah jumpa beberapa kes yang besar Ada orang yang tak mau salat Dengan sebab dia belum kenal diri ada orang yang nak masuk bertapa dalam gua 40 hari semata-mata nak habiskan zikir kita mengatakan para jemaah sekalian kita kena peka dalam isu beragama kalau nak pergi bertapa tanya dia berapa, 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 kali Nabi kita bertapa dalam gua untuk habis zikir jawabnya tak perlu bertapa zikir yang Nabi SAW ajar kepada kita sangat simple sangat mudah sangat sangat orang panggil mampu dibuat ibadat-ibadat yang diajar oleh Nabi SAW untuk kita buat mampu dibuat cuma nak banding dengan ibadat Nabi sendiri memang kita tak mampu nak buat lah Sebagaimana kata sahabat Sampai aku Sekali aku ikut Nabi solat Pada waktu malam Sampai aku nak tinggal solat Terlalu lama dia solat Itu hak Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Tapi kita sebagai hamba Memadailah dengan kita Mengatakan bahawa Islam ini mudah Inna dina yusrun Walen yushadda din ahadun illa Islam itu mudah Siapa yang memayahkan agama Maka dia akan tewas Maka pada hari Jumaat yang mulia Dan hari-hari yang lain Perbanyakkanlah selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wasallimu taslima